Pada 25 Disember 2020 jam 7.40 pagi, pihak polis sedang menjalankan operasi Op Lejang dan telah berjaya menahan dua lelaki Melayu yang sedang mencuba mencuri sebuah motosikal Yamaha Y15 di tempat letak kenderaan sebuah kondominium di kawasan IPD Sentul. Seterusnya, pihak polis telah menjalankan empat penangkapan susulan, iaitu rakan sejenaya tangkapan pertama itu, dan yang mana mereka ni semuanya berada dalam lingkungan umur 20 hingga 30 tahun. Tangkapan ini dibuat di sekitar Lembah Kelang. Manakala bagi kes kedua, dalam bulan Disember juga, pada 29 Disember 2020, dari hasil risikan yang telah dijalankan oleh bahagian siasatan jenayah IPD Sentul, kita telah membuat beberapa serbuan di sekitar Lembah Kelang dan juga telah berjaya menangkap 9 lelaki Melayu yang berusia dalam lingkungan 26 hingga 45 tahun dan telah membuat rampasan 10 buah motosikal, 6 rangka motosikal dan 1 bongkak enjin. Nilai keseluruhan rampasan dianggarkan RM40,000. Hasil semakan rekod lampau kesemua tangkapan ini ditepati mereka semuanya ada kesalahan lampau, iaitu jenayah dan dada. Jadi tertangkapnya kumpulan ini, kita juga telah berjaya menyelesaikan 32 kes kecurian motosikal di kawasan Lembah Kelang.